Contoh dia macam ni. Kalau peniaga-peniaga Melaka pada waktu tu Peniaga-peniaga yang duduk kat Melaka. Ini bukan Sultan Melaka tau. Sultan Melaka lagi kaya. Catatan Sultan Melaka ada dalam ni. Tak sempat tengok tadi. ini peniaga-peniaga yang duduk kat Melaka. Bilion air, bilion Melaka. Berapa kekayaan dia? Berapa kekayaan dia? Kan? Jatakan kat sini. Peniaga-peniaga rata-rata akan ada 10 hingga 12 bahar emas satu bahar emas bersamaan dengan empat kuintas satu kuintas bersamaan dengan seratus kilogram kan kali lah tengok catatan selepas ni catatan Portugis selepas pada kita kaya Portugis tahu kita ni sangat kaya dan kita tahu kita ni adalah sumber kekuatan kepada Empire Osmaniyah tu kan pada waktu tu kan dan mereka tahu tentang benda ni, nak menunjukkan Uthmaniyah, tidak boleh tunduk dengan melanggar Uthmaniyah saja. Mereka melanggar tentang pada sumber asal kekayaan Uthmaniyah tu kan. mana catatan tu? Saya baca sikit catatan yang dibuat oleh Portugis semasa mereka mula datang ke Melaka, apa yang mereka kata tentang negara ni, kekayaan negara ni. Saya baca sekejap. Di dalam uh, uh, dokumen Portugis Melaka. Okey ini. Dokumen Portugese di Melaka, ini boleh dapat dekat Arkib Negara Tapi ini yang lama Dia ada tiga jilid Dia ada jilid satu, jilid dua, jilid tiga Ini jilid pertama Saya beli ni masa saya Masa tu saya baru bertunang tu masa Bertunang ke kahwin? Wife saya tahu ada dari sini kan Masa saya pergi dengan dia, saya pergi dekat Baru kahwin, saya baru kahwin Masa tu saya rambut panjang Rambut panjang, rok tak habis lagi kan Masa tu Masa rambut panjang tu dah kahwin baru rambut pendek Sebab nak jumpa pak mentua nak jumpa pak mentua potong rambut pendek smart kan ha, sebelum tu memang sampai bos saya manager saya kata eh you nak berhenti kerja ke waktu tu kan uh. Ha. masa tu beli buku ni Ah, ha, saya ingat lah saya beli kat dekat Padang Kota Perpindang Arkib Negara buka bus pada waktu tu dan tak ramai dekat bus tu saya rasa saya pergi dengan rambut panjang saya tengok buku ni eh macam menarik ni dia jual dengan diskaun RM30 pada waktu tu sekarang ni tak tahulah harga dia berapa 100 lebih ke ni Portugis Dokumen Semelaka cerita bagaimana perang dan strategi-strategi Sultan Melaka pada waktu itu. Dan kalau kita baca dalam ni, kita tak rasa kita terhina lah kita kalah. Kita rasa dalam ni pun dia orang catatkan dalam ni memang Raja Melayu, tentera-tentera Melayu sangat-sangat power. kan Ini Portugis yang cakap, kita ni musuh kita perang kita, musuh yang ni perang kita tak ada dia kata. Dia yang kata pembalas ni cuma British je. Ya? Sebab apa? Melayu tak mau tak mau buat kerja dengan dia. Kan? Kenapa kita ni dikuli batak, dia buat kerja dengan dia, rampak negara kita nak bagi duit ke dia. Kan? Orang gila je buat kerja macam tu. Kita ni bangsa ada maruah. Cola serang kita. Cola serang kita. Cola kata ini raja yang kumpul harta dengan baik dan tentera-tentera tentera-tentera kedah kadaram itu ialah tentera-tentera yang sangat-sangat berani dan berani dan sangat-sangat gagah berani kan. dia kata. Cola kata macam tu. Lepas tu dia sitang tang yang tadi saya kata tadi. Dalam tu letters from Maharaja tu. From Maharaja tu dia khalifah. Dalam tu dia kata dia sitang tang kita di diperintah oleh ratu dengan rakyat yang aman dan adil kan ni dokumen Portugis ni walaupun dia menundukkan kita untuk gospel gold and glory tu kan dia tetap mencatatkan orang-orang Melayu sebagai orang yang beradab orang yang smart cantik handsome dia kata kan? Ha? cantik handsome berpakaian kemas orang yang ada tamadun orang yang tapi sangat-sangat berani penuh dengan art kehidupan dia catatan dia kat mana dengan kekayaan dia ke mana dalam ni dalam ni ada banyak catatan saya ambil satu je catatan untuk tunjuk kekayaan kita bukan kekayaan dari segi harta benda termasuk adab, nilai seni dan sebagainya. Eh, jangan bercakap tentang art lah. Kita ni art pun lah. Ha? Kita ni memang bangsa yang ada seni. Bangsa yang adab. Nak pakai pakaian kita pun sangat cantik. Apa benda kita buat pun dengan, dengan kecantikan yang kita buat tau. Ha. Nak nak berperang pun, orang katalah apa benda silat ni berbunga-bunga macam tu kan. Itulah cara kita. Orang bertamadun perang macam tu kan. Tetapi kalau dia sekali dia berlasah tu, sekali kalau orang silat pergi berlasah tu, kian okay, salam lah kan. Ha? ha, saya saya baca uh, tengok banyak interview-interview yang dibuat tentang bagaimana mereka belajar silat dulu grup-grup grup-grup uh, martial art yang lain apabila mencabar orang silat ni bila kena dia orang belajar silat pula kan ha. cerita tentang Bruce Lee tu pun yang kata kena belasah dengan uh, Maguru uh, Abdul Rahman tu walau alam betul ke tak apa tapi selepas daripada kematian Bruce Lee tu pengikut dia yang paling dekat tu pengikut dia yang paling dekat belajar silat selepas tu itu salah satu fakta untuk buat sandaran kalau kata ada betul cerita tu kan wallah alam ini kita pergi ke catatan yang dibuat oleh ni dokumen portugis Om Laka melaka saya ingat masa saya beli buku ni abang arkib tu saya tak tahu lah abang arkib tu kerja lagi tak kan 20, tahun lepas dia kata apa dia kata, abang. dia kata bang dia kata bang rockers tak baca buku ni bang saya kata itu rockers saya pun rockers tapi tak apa saya baca apa salah saya baca kan ha. rockers cinta tu pun tengoklah album rock dulu pun kalau album rock dulu pun cerita tentang penjejahan yang kena band tu mungkin orang tak suka dengan dia orang tapi kau buka lah album-album lama saya collector kaset collector kaset collector muzik pun saya tengok album-album lama kau kita tengok lirik-lirik band-band rock tu banyak lirik-lirik perjuangan lah 15 11 BPR kan lepas tu ada banyak lagi cerita-cerita perjuangan lah tu kan perjuangan lirik-lirik bernuansa sufi banyak dalam tu kan ha, ini catatan dia saya baca ya satu je catatan saya baca Okey, ni dalam semasa mereka sampai ke Melaka. Apa yang Portugis tulis pada waktu tu? Dia kata kan, At this time, Melaka was known as the richest town in the world because the traders who live there were very wealthy. Dia kata. Pada waktu tu, Melaka ni dikenal lagi sebagai bandar yang terkaya dalam dunia. Bandar terkaya dalam dunia. Kan? Tak ada SST, tak ada GST. Itu dia tak tulis lah nama ni. Sorry. Melaka was known as the richest town in the world because the traders who lived there were very wealthy. Pada waktu itu, Melaka dikenali sebagai bandar yang terkaya di dunia kerana peniaga-peniaga yang duduk di dalamnya terkenal sebagai peniaga-peniaga yang sangat-sangat kaya. Their wealth was assessed, assessed. Their wealth was assessed in bars of gold. Kekayaannya diukir, eh diukir pula, diukur dengan jumlah bahar emas tu. Bahar-bahar emas satu bahar bersamaan dengan empat kuintes dan satu kuintes ni bersamaan dengan seratus kilogram. Traders yang duduk di situ, kekayaan yang ada pada mereka berjumlah antara sepuluh hingga ke dua belas bahar emas. Okey, ni tadi siapa yang sahabat kita yang tolong buat kiraan tu, saya dah kira sebenarnya. Saya dah kira tapi kiraan saya macam tadi, tiga-tiga catatan tu dah hilang kat situ kan. Contoh dia macam ni. Kalau peniaga-peniaga Melaka pada waktu tu, peniaga-peniaga yang duduk kat Melaka. Ini bukan Sultan Melaka tau. Sultan Melaka lagi kaya. Catatan Sultan Melaka ada dalam ni. Tak sempat tengok tadi. ini peniaga-peniaga yang duduk kat Melaka, billion air, billion air Melaka. Berapa kekayaan dia? Berapa kekayaan dia? Kan? Jatatkan kat sini, peniaga-peniaga ada rata-rata akan ada 10 hingga 12 bahar emas. Satu bahar emas bersamaan dengan 4 kuintas. Satu kuintas bersamaan dengan, dengan 100 kilogram. Kan? Kalilah tengok empat, empat kuintes, kali sepuluh, uh, empat, kali sepuluh kali gram, kilogram, kan. empat kali sepuluh, kali seratus kilogram empat kali sepuluh, kali seratus kilogram kilogram tu kali seribu lagi, untuk dapatkan gram kan. untuk dapatkan gram, lepas tu kali harga emas lebih kurang tiap tiap seorang daripada mereka ada dua, dua hingga ketiga bilion tak silap saya dua, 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 dua empat bilion macam tu lah kalau ni rough rough estimate saya kalau tak silap saya boleh kira balik kan satu bahar sama dengan empat kuintas satu kuintas sama dengan selara, seribu kilogram seribu kilogram ha, dan traders tu semua ada lebih kurang sepuluh hingga ke belas lebih kurang tiap-tiap seorang mereka punya kekayaan lebih kurang dua uh, ke dua poin bilion tiga bilion macam tu bilion ringgit sekarang ni kan itu kekayaan yang ada pada waktu tu pada peniaga-peniaga yang ada ni bilion M lah ke sangat-sangat ramai pada waktu tu kan sangat-sangat ramai Lepas tu itu tak masuk ke kekayaan yang Sultan Dan itu kekayaan dari segi fizikal Apa lagi dicatat tentang tentang orang Melaka pada waktu tu Dia tulis apa?